السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربنا لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Tuan-tuan, puan-puan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, pertama-tama kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala atas kurnia dan limpahan nikmatnya kepada kita dengan membanyakkan kalimat yang menunjukkan pengagungan pujian kepada Allah Subhanahu wa taala, iaitu alhamdulillahi rabbil alamin. InsyaAllah ta'ala pada kesempatan kali ini kita akan sambung pengajian kita. Nama-nama Allah Subhanahu wa ta'ala yang terbaik, yang tercantik, yang terindah. InsyaAllah ta'ala kita akan sambung kepada nama Allah Subhanahu wa ta'ala yang ke-32 kan? Muka surah 13. Betul? Iaitu nama Allah Subhanahu wa ta'ala yang amat-amat agung, yang amat-amat cantik, menunjukkan keagungan Allah Subhanahu wa ta'ala, menunjukkan kebesaran Allah Subhanahu wa ta'ala, menunjukkan kekuasaan Allah Subhanahu wa ta'ala, iaitu Al-Jabbar. Al-Jabbar, insyaallah tabarakallah rahman. Ini merupakan nama Allah Subhanahu wa ta'ala yang sangat agung, yang menunjukkan kekuasaan, keagungan, ketinggian Allah Subhanahu wa ta'ala, iaitu Al-Jabbar. Nah, sebelum kita mengetahui dan menyelami makna ataupun maksud dan hakikat daripada nama Al-Jabbar, terlebih dahulu kita mempelajarinya tentang makna dari segi bahasa. Baik, di sini disebutkan bahawasanya Al-Jabbar. Al-Jabbar ni makna dia adalah yang maha menguasai ataupun memperbaiki, ya, memperbaiki, menguasai. Kalau kita mempelajari ataupun mengkaji tentang satu nama ini Al-Jabbar, ya, maka kita akan ingat nama-nama Allah Subhanahu wa taala yang lain yang menunjukkan ataupun berkaitan dengan kekuasaan, dengan keagungan, dengan keperkasaan, dengan kekuatan, kemudiannya lagi dengan penaklukan. Berarti di sini Al-Jabbar dia berkaitan ataupun amat berkait dengan nama Allah Subhanahu wa taala Al-Azim, yang maha agung. Kemudiannya lagi Al-Jabbar sangat berkaitan dengan nama yang lain Al-Kabir, Al-Mutakabbir, yang maha besar, yang mempunyai kebesaran ataupun yang maha sombong. Sombong bagi Allah Subhanahu wa taala merupakan sifat yang terpuji, manakala sombong bagi makhluk adalah sesuatu ataupun sifat yang tercela. Di antaranya lagi Al-Jabbar sangat berkaitan sekali dengan Al-Qadir, Al-Qadir, Al-Muqtadir. Sebab Al-Qadir dan Al-Qadir itu sendiri memiliki makna ataupun maksud yang menguasai. Lepas tu dia juga sangat berkaitan sekali dengan nama yang lain, iaitu Al-Malik. Yes. Al-Malik, Al-Malik. Kemudiannya lagi apa makna Al-Malik? Yang memiliki, yang menguasai. Okey.
Lepas tu berkaitan lagi dengan nama Allah Subhanahu wa taala Al-Qahirul Qahhar. Masih ingat lagi tak apa makna ataupun maksud Al-Qahir, Al-Qahhar? Ya? Yes, perkasa ataupun maha kuasa ataupun menaklukkan, mengalahkan. Jadi ini nama-nama yang sangat berkaitan sekali dengan Al-Jabbar. Bahkan boleh dikatakan Al-Jabbar dengan nama-nama yang disebutkan tadi ini lebih kurang sama. Kalau kita tengok-tengok pada semua terjemahan ataupun penjelasan ulama, biasanya kalau kita bertemu dengan Jabbar, Al-Qahhar, Al-Aziz, Al-Qadir, Al-Malik, maknanya menguasai. Berkuasa menguasai. Masya Allah. Jadi menguasai ataupun berkuasa ni, kalau dalam bahasa kita, dalam bahasa Nusantara ni satu je, berkuasa. Berkuasa. Tapi kalau dalam bahasa Arab, berkuasa tu perkataan dia banyak. Perkataan dia banyak. Ada Al-Jabbar, Al-Qadir, Al-Aziz, Al-Mutakabbir, kemudian Al-Qahhar dan sebagainya. Ini kehebatan daripada bahasa Arab. Dia kaya dengan perkataan-perkataan. Apatah lagi nama Allah Subhanahu wa taala ni yang menunjukkan kuasa, nama dia banyak. Okey. Dari segi bahasa, kata Al-Jabbar merupakan sighat mubalaghah, bentuk kesangatan. Jadi Al-Jabbar ni maksudnya sangat menguasai, sangat memperbaiki, berkuasa atas segala sesuatu, memperbaiki segala sesuatu. Sebab di sini bentuknya sighat mubalaghah. Al-Jabbar sangat menguasai. Dia berasal daripada perkataan isim fa'il. Isim fa'il dia Al-Jabir. Al-Jabir yang menguasai. Kata fi'ilnya jabara yajbaru jabaran, memperbaiki, memaksa. Ni tengok ni. Jabara ni fi'il madhi, yajburu yajbaru fi'il mudhari, jabbaran masdar. Maknanya memperbaiki, memaksa. Ini makna dari segi bahasa ni berkaitan dengan maksud dan hakikat nama ni. Jadi maksudnya Al-Jabbar yang maha memperbaiki. Al-Jabbar yang maha memaksa. Yang maha memaksa. Okey. Asal kata Al-Jabbaru bermakna islahu syai'i bi darbin min al-qahri, iaitu membaiki sesuatu dengan paksaan ataupun perbaikan. Ini salah satu makna Al-Jabbar. Al-Jabbar. Yes, Al-Jabbar. Contoh, Jabara al-'azma ay aslaha kasrahu. Ini dalam bahasa Arab ya. Yang bermaksud dia membaiki tulang, bermaksud membaiki yang patah. Jadi kalau ada tulang patah, kemudian dia diperbaiki, dia disatukan kembali, asalnya yang retak patah dia dijadikan satu kembali, itu maksudnya memperbaiki. Ini disebut bagian daripada Al-Jabbar. Jadi yang memperbaiki tulang yang rusak itu adalah Al-Jabbar, Allah Subhanahu wa taala. Okey, lepas tu dikatakan lagi jabaral faqirah ay aghnahu. Ini ada perkataan jabaral faqir. Kalau tadi di atas jabaral azma, membaiki tulang yang patah, menjadi baik lagi seperti semula. Kalau dikatakan jabaral faqir, bermaksud membaiki yang miskin. Membaiki yang miskin. Apa yang dimaksud membaiki yang miskin ni? Aghnahu, menjadikannya kaya. Mengkayakan, mencukupkan, memberikan kecukupan. Jadi yang memberikan kecukupan kepada kita ni, yang memberikan kekayaan kepada kita ni adalah Al-Jabbar. Jadi di sini Al-Jabbar dari segi bahasa bukan hanya bermakna menguasai, tetapi memberikan perbaikan. Perbaikan dalam segala hal. Dalam hal segala rezeki, dalam segala keadaan, dalam hal masalah, diperbaiki oleh Allah Subhanahu wa taala. Okey. Ada perkataan lagi. Ya, sekarang jabaral maridah. Maridah ni adalah pesakit. Ya, jabaral maridah. Maksudnya dia membaiki yang sakit, memperbaiki pesakit. Apa maksudnya? Alajahu iaitu memberikan obat, mengobatinya. Menyembuhkan. Yes, menyembuhkan. Menyembuhkan ataupun ya. Kalau perkataan menyembuhkan, dia ada nama lain. Apa dia? Asy-Syafi. Asy-Syafi ada dalam buku kita pun ada nanti.
Atau jilid yang ketiga, jilid yang kedua. Mungkin jilid yang ketiga kot. Okey, baik. Selain daripada itu, ia juga bermakna al-ikrah 'ala al-fi'li wal-ilzam bila takhayyur. Iaitu memaksa. Memaksa dalam berbuat sesuatu tanpa ada pilihan. Sebagaimana yang sudah kita ketahui, kita diberikan kewajiban oleh Allah Subhanahu wa taala. Tak ada yang boleh menolak. Tak ada yang boleh menolak. Sesiapa yang menolak, maka dia akan mendapatkan ancaman Allah Subhanahu wa taala. Bermakna bukan dipaksa kita sebut, bukan dipaksa. Okey, kalau makna aslinya memang seakan-akan memaksa. Sebab dalam ayat Al-Quran surah Al-Baqarah, la ikrah fid din. Tak ada paksaan dalam agama. Tetapi apabila kita sudah berikrar syahadatu la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah, konsekuensinya wajib kita melaksanakan perintah Allah Subhanahu wa taala. Maksudnya kalau wajib tidak boleh tidak. Engkau seakan-akan ada kewajipan, mesti wajib. Tapi bukan paksaan, wajib. Ini beza. Takut ada yang salah memahami nanti. Ternyata Islam ni memaksa. Bukan. Sebab Allah Subhanahu wa taala Al-Jabbar, Al-Qadir, Al-Qahhar, kita tak boleh buat apa. Asal kita tunduk kepada Allah. Al-khudu' wa tadhallul. Makanya Islam itu al-khudu' wa tadhallul. Islam itu menyerahkan diri dan tunduk kepada Allah. Apa yang diperintah Allah mesti kita taat. Sami'na wa ta'na. Sami'na kami dengar, wa ta'na kami taat. Itu dia. Jadi dia memang ada makna al-ikrah 'ala al-fi'li wal ilzam bila takhyir. Memaksa dalam berbuat sesuatu tanpa ada pilihan. Kita memang tak ada pilihan. Pilihannya hanya satu, taat je. Ikut perintah Allah. Itu je. Okey, Az-Zujaji berkata, kata Al-Jabbar wal Jabariyah bermakna al-'azamah, keagungan. Jadi Jabbar ni maksudnya yang maha agung. Sebab perkataan Al-Jabbar, Al-Jabariyah makna dia al-'azamatu, keagungan. Seperti dikatakan qaumun fihim jabariyatun ay 'azamatun wa kibarun. Suatu kaum di dalamnya ada orang yang mempunyai keagungan dan kebesaran. Maka yang dimaksud Al-Jabbar iaitu Dzul Jabariyati wal Kibriyai wal 'Azamati. Jadi kata Imam Az-Zujaji, makna Al-Jabbar ni Dzul Jabariyah, yang mempunyai keagungan, wal Kibriyai, dan kebesaran, wal 'Azamati, dan keagungan. Dzul Jabariyah wal 'Azamati wal Kibriyai wal 'Azamati. Jadi pada intinya ni Al-Jabbar ni okey. Saya tulis sikit ya. Al-Jabbar, kata ulama, Al-Jabbar ni dia ada tiga maksud. Ada tiga maksud Al-Jabbar. Al-Jabbar dia tiga maksud. Yang pertama makna dia adalah Al-Qahhar. Al-Qahhar ataupun Al-Qadir. Okey. Ini yang pertama. Al-Qahhar. Al-Qahhar, Al-Qadir. Yang pertama. Yang kedua, dia sebagaimana yang disebutkan tadi, dia maha memperbaiki. Bermakna dia berkaitan dengan nama Allah Subhanahu wa taala Ar-Rahman Ar-Rauf. Ar-Rahman ataupun Ar-Rauf. Ar-Rahmanu Ar-Rauf. Lepas tu yang ketiga ni ialah Al-Aliyul A'la. Apa maksud Al-Aliyul A'la? Yang maha tinggi. Yes. A'la. Ni mana yang pertama. Jadi dia tiga makna, tiga maksud. 1, 2, 3. Yang paling dominan Al-Jabbar ni adalah Al-Qahhar Al-Qadir. Al-Qahhar Al-Qadir. Ini dia maksudnya. Okey. Kalau kita sebagaimana yang disebutkan tadi, nama Al-Jabbar ni sangat berkait dengan nama-nama yang lain. Okey, antaranya tadi yang disebutkan. Okey, Al-Jabbar kaitannya dengan nama yang lain. Okey.
Al-Jabbaru. Kaitannya dengan nama yang lain. Yang pertama Al-Aziz. Okey. Kalau kita tengok dalam Asmaul Husna yang ditulis oleh Syekh Abdul Muhsin, beliau ketika mensyaratkan nama ni disebut sekaligus dua nama ni, Al-Azizul Jabbar. Okey. Yang pertama ni Al-Aziz yang maha perkasa, yang maha kuasa. Okey, kemudian yang kedua dia Al-Azim. Ni kaitannya ya. Al-Azim. Kemudian yang ketiga Al-Kabir ataupun Al-Mutakabbir. Al-Kabir, Al-Mutakabbir. Al-Kabiru maha besar, Al-Mutakabbir yang memiliki kebesaran ataupun yang maha sombong. Boleh terjemahkan macam tu. 1, 2, 3. Kemudian tadi Al-Qadir. Okey, Al-Qadir. Al-Qadir. Kemudian yang kelima Al-Qahharu. Okey, Al-Qahharu. Kemudian yang keenam ada Al-Malikul Malik, Al-Malik, Al-Malik, dan seterusnya. Ini kaitannya, sangat kaitan dengan ini. Al-Jabbar. Al-Jabbar, Al-Aziz, Al-Azim, Al-Kabir, Al-Mutakabbir, Al-Qadir, Al-Qahhar, Al-Malik. Okey. Okey. Baik, cuba kita tengok buku kita muka surat 13 ni, maksud dan hakikat nama bagi Allah Subhanahu wa taala. Okey, baik. Al-Jabbar merupakan nama Allah yang menunjukkan kepada erti keagungan dan kebesaran. Itu di garis bawahi ya. Menunjukkan keagungan dan kebesaran. Allah Subhanahu wa taala agung, Al-Azim, boleh disebut Al-Jabbar. Allah Subhanahu wa taala maha besar, boleh kita sebut Al-Kabir, Al-Mutakabbir, Al-Jabbar. Jadi segala kebesaran keagungan yang ada di dunia ini, di langit dan di bumi, di angkasa dan di segala tempat, itu merupakan keagungan Allah, kebesaran Allah Subhanahu wa taala. Ianya merupakan sifat kesempurnaan dan kebaikan bagi Allah, sedangkan bagi manusia ia merupakan sifat yang tercela. Ingat ya, agung, besar ini hanya merupakan sifat Allah saja. Kalau dikatakan Allah maha agung, maha besar, bermakna Allah Subhanahu wa taala ini maha sempurna, memiliki segala kebesaran, memiliki segala keagungan. Manakala manusia tidak memiliki semacam itu, tidak memiliki kesempurnaan, tidak memiliki keagungan dan kebesaran. Ada di antara mereka yang memiliki keagungan dan kebesaran tetapi itu terhad, terbatas. Manakala keagungan dan kebesaran Allah tidak terbatas. Sedangkan bagi manusia ia merupakan sifat tercela dan tidak layak bagi mereka. Nama Allah Al-Jabbar disebutkan hanya satu kali dalam Al-Quran, iaitu dalam surah Al-Hashr ayat yang ke-23. Nah, sila siapa yang nak baca? Rina baca tak? Laki, perempuan, tafadhal. Ada nak baca? Nah. Huwallahu alladzi la ilaha illa hu al-malikul quddus as-salamul mu'minul muhaiminul azizul jabbarul mutakabbir. Nah. Okey, maksud dia dalam surah Al-Hashr ni dia disebutkan beberapa nama, di antaranya Allah Al-Malik, Al-Quddus, As-Salam, Al-Mu'min, Al-Muhaimin, Al-Aziz, Al-Jabbar, Al-Mutakabbir. Tengok ni, 4 nama ni, tengok daripada Al-Muhaimin. Al-Muhaimin ni yang menjaga ataupun yang menjaga boleh, atau kemudian yang menyaksikan pun boleh. Al-Aziz yang maha perkasa. Yang maha perkasa. Al-Jabbar yang maha kuasa. Maha kuasa ataupun di sini diterjemahkan yang maha kuat. Yang maha kuat ya. Ini terjemahkan versi UIE ni. IUM, Quran terjemahan versi IUM. Jadi Al-Jabbar ni
berarti dia berkaitan dengan nama Allah Subhanahu wa taala Al-Qawi, Maha kuat kan? Al-Qawi, kemudian apa satu lagi? Al-Matin. Yes, Al-Matin. Menundukkan segala-galanya. Menundukkan berarti berkaitan dengan nama yang lain Al-Qahhar. Al-Qahhar menundukkan, mengalahkan. Jadi Masya Allah. Jadi ada beberapa nama Allah Subhanahu wa taala yang sama. Cuma satu sama lain dia ada kelebihan sendiri. Al-Mutakabbir yang melengkapi segala kebesarannya ataupun yang memiliki segala kebesaran. Okey. Jadi di sini Al-Jabbar bermaksud bahawa dia yang maha menguasai segala kekuasaan dan keagungan. Segala keagungan yang ada di semesta alam merupakan keagungan dan kekuasaannya. Apa yang ada di alam ni, di dunia ni, pohon-pohon, batu, gunung, lautan, sungai, makanan, minuman, haiwan kita semua, gedung-gedung yang mencakar yang tinggi, semuanya adalah kepunyaan Allah, kekuasaan Allah, bukan kekuasaan manusia. Semuanya kekuasaan Allah Subhanahu wa taala. Okey. Dia Al-Jabbar menaklukkan segala kerajaan dan kekuasaan yang ada ataupun yang dimiliki makhluk. Semua kerajaan, kekuasaan yang dimiliki makhluk, yang ada di parlimen, yang ada di dalam perpolitikan, semua kekuasaan itu pada hakikatnya adalah kekuasaan Allah Subhanahu wa taala yang diberikan kepada makhluk, dan itu sangat sedikit sekali. Belum lagi alam-alam yang ada di atas langit. Alam-alam malaikat, ada alam malaikat, ada alam jin. Pun mereka ada kekuasaan juga. Itu termasuk kekuasaan daripada kekuasaan Allah Subhanahu wa taala. Jadi, kekuasaan yang dimiliki makhluk ni kekuasaan Allah Subhanahu wa taala. Oleh kerana itu, jangan sampai kekuasaan makhluk ini disalahgunakan. Itu dia. Disalahgunakan. Tak boleh. Tak boleh sombong, tak boleh berbangga-bangga dengan kekuasaan, karena kekuasaan itu hanya sementara yang dimiliki oleh manusia. Segala kekuasaan mereka berada di dalam genggaman tangannya. La haula wala quwwata illa billah. Itu hari dulu anak pernah sebutkan kan, bahwasanya pohon-pohon, bumi, kemudian apa lagi, Allah Subhanahu wa taala letakkan di jari-jarinya. Di jari-jarinya. Jadi untuk menenggelamkan lautan, bumi, gunung, untuk memberikan, mendatangkan musibah, mudarat, jadi Allah Subhanahu wa taala tinggal goyangkan. Itu macam ni je. Ini hebatnya Allah Subhanahu wa taala. Bahkan kalau kita tengok dalam hadis yang diriwayatkan oleh Imam Ibn Majah, hadis yang ke 198. Ada dalam buku ni muka surat yang ke 15. Tengok muka surat 15. Kesan beriman kepada nama Allah Al-Jabbar, bagian yang keempat. Muka surat 15 ya. Tengok tu. Ni. Hadis ini hadis inilah yang berkaitan dengan ni Al-Qahhar Al-Qadir, yang menaklukkan, yang mengalahkan, yang menguasai. Jadi segala apa yang ada di dunia ni, kekuasaan, kehebatan, teknologi, apa-apa yang ada di dunia ni, yang termasuk kehebatan, keagungan, masuk kepada ni Al-Qahhar Al-Qadir. Al-Qahhar Al-Qadir. Tengok ni, kalau kita tengok apa kata baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam yang diceritakan oleh Abdullah ibn Umar. Masya Allah, tabarakar rahman. Kalau kita baca hadis ni, masya Allah, kita terus terkeluar daripada lisan kita. Kalau kita betul-betul memahami tentang hadis ini, kita terus terkeluar daripada lisan kita ni tasbih. Subhanallah. Ini maha agung, maha besar Allah Subhanahu wa taala. Kata baginda, ya'khudhul jabbar samawatihi wa ardahu biyadihi. Allah Al-Jabbar. Tengok ni, Al-Jabbar ni. Jadi dia selain dia disebutkan dalam Al-Quran, dia juga disebutkan dalam hadis secara spesifik. Ini tak disebutkan riwayatnya ya. Riwayat ni riwayat Ibn Majah, hadis yang ke-198. Bagi nota tu dekat terjemahan tu, bagian tepi tu, kasih nota riwayat hadis Ibn Majah, hadis yang ke-198. Hadis ini hadis sahih. Selain daripada itu, hadis ini diriwayatkan oleh Imam Muslim. Tetapi riwayat Imam Muslim tidak menyebutkan Al-Jabbar. Dia menyebutkan Allah, ya'khudullah. Dalam riwayat Ibn Majah ni dia menyebutkan perkataan Al-Jabbar. Ya'khudul Jabbar, Allah Al-Jabbar, ya, ya'khudhu, memegang, dipegang.
samawatihi, langit-langit. Masya Allah, tabarakallah. Langit ni luas, ada 7 lapisan. Ada 7 langit. Ya, langit yang pertama kepada langit yang kedua beratus-ratus tahun untuk kita sampai. Untuk kita sampai, bermakna ini sangat besar. La haula wala quwwata illa billah. Dan kita tidak akan pernah menjangkaunya, tidak akan pernah meniti ataupun berjalan di atasnya. Takkan pernah. Sebab takkan ada orang yang mampu. Tak ada orang yang mampu. Samawati, langit-langitnya. 7 langit lah. Diletakkan di tangannya. Wa ardahu, dan buminya. Demikian juga dengan buminya Allah Subhanahu wa taala. 7 bumi, 7 langit diletakkan di tangannya. Ya, diletakkan di tangannya. Ini banyak hadis yang menjelaskan tentang benda ni. Termasuk tadi pohon-pohon yang diletakkan di jari jemari Allah Subhanahu wa taala. Tetapi kita kaifiat tidak tahu macam mana Allah Subhanahu wa taala itu meletakkan langit dan bumi di tangannya. Kita beriman je. Jangan kita dalam hati kita membayangkan, oh, mungkin dia macam ni Allah pegang dunia. Tak boleh. Tak boleh kita membayangkan. Sebab perbuatan Allah Subhanahu wa taala dan sifatnya tidak sama dengan makhluk. Laisa kamitslihi syai'un fil ardi wala fis sama'. Tidak ada yang serupa dengan Allah Subhanahu wa taala di langit dan bumi. Sifat manusia, perbuatan manusia tak sama. Kita cuma diperintahkan untuk beriman sahaja. Wa qabada biyadihi, lalu Allah Subhanahu wa taala menggenggam 7 langit, 7 bumi itu dengan tangannya. Ini bermaksud apa? Bermaksud bumi dan langit itu adalah kekuasaan Allah. Sangat mudah, sangat kecil sekali bagi Allah Subhanahu wa taala untuk menggenggamnya. Untuk menggenggamnya. Ini semua digenggam oleh Allah ya. Benda yang panas, benda yang dingin, benda yang tajam berada di tangan Allah Subhanahu wa taala. Tidak berarti apa-apa. Manakala kita nak pegang sesuatu ni, kena pegang sesuatu yang tidak boleh membahayakan kepada kita. Kita boleh pegang api? Tak boleh. Kita boleh pegang sesuatu yang berduri? Tak boleh. Tak boleh. Tetapi Allah Subhanahu wa taala segala apa yang ada di langit dan di bumi, langit berada pada tangannya. Wa qabadha bi yadihi faj'ala yaqbiduha wa yabsutuha. Tengok ni. Ini yang menunjukkan kekuasaan Allah Subhanahu wa taala. Kemudian dia genggam dan membentangkannya. Jadi Allah Subhanahu wa taala genggam, bentangkan, buka, genggam. Bumi langit, 7 langit, 7 bumi. Allah Subhanahu wa taala buat macam ni. Tapi bukan macam ni lah. Genggam, lepas tu Allah bentangkan lagi. Sambil Allah Subhanahu wa taala berkata, "Anal jabbar, ainal jabbarun, ainal mutakabbirun." Ketika nanti di yaumil qiyamah Allah Subhanahu wa taala kata kepada manusia yang sombong ni, kepada manusia yang angkuh, kepada manusia yang membangkang, Allah Subhanahu wa taala sebut kepada mereka yang kafir, kepada mereka yang musyrik, kepada orang Yahudi, kepada orang Bani Israel. Allah Subhanahu wa taala kata kepada mereka, "Anal jabbar, aku yang berkuasa sekarang ni. Aku yang hebat sekarang ni. Aku yang menaklukkan sekarang ni. Anal jabbar," kata Allah Subhanahu wa taala. Wa ainal jabbarun, mana kamu yang dulu itu mengaku hebat, mengaku besar, yang mempunyai kekuasaan dulu, mempunyai teknologi, mempunyai kekuasaan. Mana sekarang? Ainal jabbarun, ainal mutakabbirun, mana orang yang sombong tu sekarang? Tunjukkan kepada aku. Mana mereka yang mempunyai kebesaran? Tunjukkan kepada aku. Ini kata Allah Subhanahu wa taala. Kalau kita tengok daripada hadis ini menunjukkan bahwasanya Allah Subhanahu wa taala begitu berkuasa, menaklukkan, mempunyai segala-galanya, kemudian mengalahkan, berkuasa, agung dan sebagainya. Satu hadis lagi ya. Ini sangat ni ini ancaman bagi mereka yang sombong nanti. Ada sebuah hadis yang yang boleh kita ambil daripada pengajaran ini. Hadis riwayat Imam At-Tirmidzi, hadis yang ke-2574. Riwayat Imam At-Tirmidzi 2574. Ni. Ini bahayanya orang yang sombong, yang merasa dirinya angkuh, kuat, hebat, menaklukkan, mempunyai kekuasaan.
Manakala makanya yang dapat menyandang perkataan Al-Jabbar ni hanya Allah Subhanahu wa taala. Kita tak boleh. Jangan kita beri nama anak-anak kita Jabbar. Tak boleh. Al-Jabbar. Kononnya dia ingin menjadikannya anaknya hebat, supaya dia menjadi anak yang hebat, yang tangguh, yang kuat. Jabbar. Tak boleh. Al-Jabbar hanya dimiliki Allah Subhanahu wa taala. Kalau yang lain boleh, tak ada masalah. Tapi ada orang Banyak Jabbar. Jabbar kot. Jabbar, ada yang Jabbar. Kalau Abdul Jabbar tak ada masalah. Abdul Jabbar, hamba kepada Al-Jabbar. Cuma jangan dia terus dibagi nama Al-Jabbar. No, tak boleh. Kalau Jabir tak ada masalah kalau Jabir. Kecuali kalau dalam nama tersebut diniatkan untuk kebaikan. Sebab selain daripada makna yang menguasai, yang menaklukkan, Al-Jabir bermakna yang memperbaiki sesuatu. Dia bagi nama Jabir. Muhammad Jabir bin Abdullah, kan ada kan Jabir bin Abdullah kan? Tapi kalau dia terus menamakan Al-Jabbar, lebih baik elakkan daripada ni. Sebab yang kata Al-Jabbar ni hanya satu je, Allah Subhanahu wa taala. Yang menyatakan dirinya Al-Jabbar hanyalah Allah Subhanahu wa taala. Bahkan dia mengancam sesiapa yang menyandang kebesaran, keagungan, maka Allah Subhanahu wa taala akan campakkan dia ke dalam api neraka. Hadis dia al-kibriya'u radai wal 'izzatu keagungan adalah pakaianku, kemudian kebesaran adalah mahkotaku dan sebagainya. Jadi Al-Jabbar. Kalau Abdul Jabbar no problem, tak ada masalah. Kalau Al-Jabbar, Muhammad Al-Jabbar, lebih baik dielakkan. Ini nama Allah Subhanahu wa taala yang agung. Tak ada satu manusia yang boleh menyatakan dirinya ataupun menamakan dirinya Al-Jabbar. Ini akhlak kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita mesti berakhlak kepada Allah Subhanahu wa taala. Jangan kita ambil namanya, jangan kita jadikan namanya sebagai nama kita. Kecuali kalau disadarkan kepada Abdul Jabbar, hamba kepada Al-Jabbar. Itu boleh, tak ada masalah. Coba tengok dalam hadis riwayat Tirmidzi tadi, di berapa? 2574 ini. Daripada Abi Hurairah radhiyallahu an, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yakhruju ataupun takhruju unukun minan nari yaumal qiyamah. Nanti di hari kiamat ada sebuah leher. Leher di bagian ini, leher ni dia leher daripada api neraka, bukan leher manusia. Leher takhruju unukun minan nari yaumal qiyamah. Bahkan kalau kita tengok dalam tazkirah, dalam artikel, dia diterjemahkan sebagai leher penyiksa. Jadi dalam akhirat itu, dalam api neraka nanti ada leher yang ditugaskan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk menyiksa manusia. Takhruju unukun minan nar yaumal qiyamah laha 'ainani tubsirani. Maksudnya leher tersebut mempunyai dua mata yang melihat. Masya-Allah. Jadi leher tu mungkin ada kepala kot, tak pasti. Sama ada leher itu terus ada mata ataupun dia ada kepala. Wallahu taala alam. Mungkin ada kepala kot, kepala dengan leher lah. Sebab dia ada mata, kemungkinan lah. Wallahu taala alam. Ini cuma menurut ana saja. Jadi dia memiliki dua mata yang melihat, wa udhunani tasma'ani. Apa maksudnya? Dia memiliki dua telinga, yasma'ani, yang mendengar. Dia melihat semua makhluk yang disiksa dalam api neraka, yang ditarik rambutnya, yang ditarik bibirnya, yang digantung kakinya, semua jadi lihat. Kemudian dia mendengar jeritan, mendengar suara-suara yang ada di dalam neraka. Walisanun yantiqu. Apa lisan? Lidah, mempunyai mulut. Yantiqu, yang boleh berbicara. Jadi leher ni dia ada dua mata, ada dua telinga, kemudian ada mulut, ada lidah. Dia berbicara.
Yaqulu, dia berkata. Semoga kita tidak dipertemukan dengan benda ni, kecuali bagi mereka yang yang nak tahu macam mana keadaan dia. Bolehlah berandai-andai lah. Seandainya saya berjumpa dengan makhluk ni, contohlah. Kalau ana sendiri tidak mau bertemu dengan ni, waliyadu billahi ta'ala, na'udzubillahi min dzalik. Kalau bertemu dengan benda ni, habislah kita. Memang habis. Yaqulu, dia berkata, leher ni dia berkata, inni wukiltu bisalasatin bikulli jabbarin anidin wa bikulli man da'a ma'allahi ilahan akhar wa bil musawwirin. Leher ni dia ditugaskan untuk menyiksa 3 golongan. Ini hadis-hadis sahih ya. Hadis sahih Imam Tirmidzi, hadis sahih. Jadi leher ni ditugaskan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk menyiksa 3 golongan. Bikullin, yang pertama, bikulli jabbarin anidin. Aku diberi kuasa. Ni tengok ni, jabbar pada ayat sini adalah kuasa. Bikulli jabbarin. Aku diberi kuasa untuk menyiksa setiap orang yang sombong. Aku diberikan kuasa, diberikan izin, diberikan kebenaran oleh Allah Subhanahu wa taala untuk menyiksa orang-orang yang sombong. Mana orang-orang yang sombong ni? Jadi orang yang sombong tu nanti akan disiksa oleh leher ni. Orang yang sombong. Anidin, yang membangkang. Siapa yang menjadi pembangkang, yang membangkang terhadap agama Islam, terhadap perintah Allah, akan disiksa oleh leher ni. Itu yang pertama. Yang kedua, wa bikulli man da'a ma'allahi ilahan akhar. Yang kedua, aku ditugaskan untuk menyiksa setiap orang yang beribadah kepada sesembahan selain Allah. Ini siapa? Syirik. Musyrik, kafir. Musyrik, kafir, Yahud, Nasara. Makanya mereka ni dikekalkan siksaannya nanti di yaumil qiyamah. Dikekalkan. Dan yang menyiksa ni leher ni, salah satunya menyiksa mereka ni adalah leher. Yang menyiksa al-kafir, al-munafik, al-musyrik ni, mereka ni, satu leher ni. Dan mereka kekal di dalam api neraka. Bikullu man da'a ma'allahi ilahan akhar. Okey, untuk yang pertama tadi kan, siapa yang pertama tadi? Menyiksa siapa? Orang yang sombong kan? Orang yang sombong lagi pembangkang kan? Okey. Para ulama ketika, saya tak jelaskan tadi, nak jelaskan balik. Para ulama ketika menjelaskan beberapa macam orang yang memiliki sifat jabbar, yang memiliki sifat sombong ni. Siapa yang dimaksud orang sombong ni? Yang pertama, kata ulama, suka memaksa orang lain untuk melaksanakan kehendaknya. Ini termasuk orang yang sombong. Sesiapa yang memaksa lain untuk berbuat kehendaknya, yang baik dia jadikan sesuatu yang buruk dia kemas menjadi baik. Mereka lah termasuk orang-orang jabbar, orang-orang yang sombong. Yang kedua yang dimaksud sombong ni, suka membunuh orang lain secara zalim. Suka membunuh orang lain secara zalim. Siapa sekarang orang-orang ni? Israel. Israel sekarang ni. Siapa lagi selain daripada Israel? Syiah pun. Syiah dengan politiknya yang halus. Ataupun orang-orang yang berada dalam kuasanya mempunyai kepentingan. Orang kafir, ya. Of course. Okey, kemudian yang ketiga yang maksud orang zalim, orang yang sombong ni, punya kedudukan terhormat dan bersikap sombong kepada sesama manusia. Karena dia ada jabatan khusus, jabatan contoh kata, jabatan menteri, presiden ataupun raja dan sebagainya, tetapi dia bersifat sombong kepada rakyat, kepada orang lain, dia termasuk kepada golongan yang pertama ni, orang yang sombong. Yang kedua tadi, orang yang menyekutukan Allah ataupun menyembah selain Allah. Kemudian yang ketiga, yang ketiga ni siapa? Ada yang tahu tak? Ini hati-hati ni. Ini macam benda yang kita remehkan, yang ketiga ni. Orang Islam pun kadang dia buat benda macam ni. Yang ketiga, wabil musawwirin. Siapa yang tahu makna musawwirin? Yes, yang membuat patung ataupun yang menggambar makhluk yang bernyawa.
menggambar manusia contoh. Ini termasuk orang yang akan disiksa oleh lehernya. Jadi musawwir ini maksudnya penggambar ataupun pematung makhluk bernyawa. Kita kena elakkan daripada menggambar ataupun minta digambar oleh orang lain. Sebab ancaman orang-orang yang membuat gambar bagi makhluk hidup, manusia ataupun hewan, dia memang mendapatkan ancaman azab yang sangat pedih. Sebagaimana disebutkan dalam beberapa hadis yang lain. Kita elakkan daripada benda macam ni. Itu yang kamera ni macam mana? Kita sering selfie kan, foto bersama kan, buat status. Itu macam mana? Kalau nak ikutkan pandangan ulama yang straight, siratal mustaqim, yang lurus, lebih baik, lebih selamat, elakkan. Tapi ada ulama juga yang yang pandangan dia bukan tidak berat, dia di pertengahan. Kalau ada keperluan boleh, kalau tak ada keperluan lebih baik tinggalkan. Dan juga ada yang menyatakan boleh, tak ada masalah, sebab dia bukan digambar dengan tangan, tetapi dia digambar dengan benda lain. Tetapi ala kulli hal, terpulang kepada para hadirin. Nak ambil pandangan yang sangat berhati-hati, tak perlu selfie lah. Tak perlu kita foto-foto, ambil picture bersama, tak perlu. Nah, pandangan yang agak mudah senang, okey, tak ada masalah. Yang penting dia itulah, bukan digambar melalui tangan ataupun dilukis, tapi dia gambar dengan kamera dan sebagainya. Ini memang berlaku perbezaan pandangan di antara ulama. Nah, Kalau dia ambil gambar macam mak bapak dia, iya, digantung di dinding rumah kan. Kalau boleh lebih baik elakkan daripada itu. Lebih baiknya elakkan. Ini kalau kita berdiskusi ataupun membincangkan tentang masalah hukum menggambar sesuatu yang bernyawa ni, makhluk ataupun manusia ni dia banyak penjelasan dia. Panjang dia. Sekaligus dengan pandangan-pandangan ulama yang macam ni, dia. Tapi kalau kembali kepada soalan tadi, macam mana kita menggantungkan gambar-gambar arwah bapa kita, ibu kita di dinding, kalau lebih baik itu elakkan saja. Elakkan. Kenapa? Setiap gantung, Ya. gambar kita dalam album. Oh, album. Naam. Ala kulli hal, kembali kepada jawapan anda tadi. Masalah ini masalah khilafiyah. Nak ambil pendapat yang sangat-sangat berhati-hati, lebih baik elakkan. Kita nak ambil pandangan yang ringan-ringan, okey, letakkan dalam album ataupun kita letakkan dalam penyimpanan apa dan sebagainya, tak ada masalah, insya-Allah taala. Kalau ana insya-Allah lebih sebab macam sekarang untuk menghindari benda-benda macam ni, untuk tidak mengambil gambar ataupun macam susahlah. Jadi kalau ana sendiri dulu, tapi kalau ana dekat rumah memang ana tak menggantungkan gambar-gambar tu. Jadi semua gambar-gambar ana arwah ayah, ibu ana dah turunkan semua, dah letak dalam album semua, bahkan ana ada yang bakar dan sebagainya. Kalau ana sendirilah. Tapi kadang ni lah, sesuai dengan keperluan kita. Kalau boleh elakkan. Kalau itu kan tadi, kalau nak yang berhati-hati, betul, ambil pandangan yang pertama tu. Lebih selamat. Takut kita nanti ditanya di yaumil qiyamah. Kan? Kemungkinan ini akan ditanya. Sebab ini termasuk pada perkataan al-musawwir, menggambar. Kalau kita nak selamat, tak mau ditanya, takut nanti kita ditanya. Kalau kita nanti ditanya yaumil qiyamah, bermakna hisab kita bukan hisab yang ringan. Kalau ditanya secara detail kan, gambar pun ditanya, belum lagi amalan-amalan yang lain. Jadi itulah, lebih baik kita elakkan. Yang mampulah, yang terpaksa, itulah, jangan sampai menggantungkan di dinding-dinding tu. Cukup letak dalam handphone, jangan cetak, ataupun kalau nak cetak letak dalam album. Itulah. Nah, lebih amannya. Takut kita nanti bertemu dengan leher ni. Kita nak elakkan daripada leher api neraka ni. Na'udzubillahi min dzalik wal iyadu billahi ta'ala.
Gambar binatang pun dia tak boleh kalau dia digambar secara lengkap. Kalau dia gambar macam kartun tu lah, dia dipenggal apa, tak lengkap tu punya, insya-Allah tu boleh. Tak ada masalah macam kartun. Tapi kalau macam gambar binatang yang bernyawa tu, yang utuh, mata ada, dia serupa, ni tak boleh. Sebab Allah Subhanahu wa taala nanti dia yaumul qiyamah akan panggil dia, kemudian Allah akan suruh buat makhluk tu, lalu dia suruh untuk membangunkan makhluk tu, untuk menghidupkan. Ini kekuasaan Allah. Tak boleh ni. Tu makanya tadi kalau nak kita berhati-hati, elakkan daripada benda-benda macam tu. Waliyadu billahi ta'ala. Naam. Okey. Jadi itu ya. Dalil daripada okey. Kita kembali kepada buku kita ya. Muka surat berapa tadi? 14. Okey. Ustaz, kalau gambar bunga boleh tak? Wah, no problem yang tu. Dia dimaksud adalah gambar yang bernyawa. Gambar yang bernyawa. Yes, gambar manusia, gambar hewan, yang penting bernyawa. Kalau tidak bernyawa, tak ada masalah. Bunga, nak gambar bunga, tak ada masalah. Itu maksudnya yang bernyawa ni maksudnya macam manusia, macam haiwan tu lah. Kalau yang tu insya-Allah tak ada masalah. Okey, baik. Untuk berkaitan dengan gambar ni, dia ada ada kelas ada penjelasan khusus, ada penjelasan juga berkaitan dengan gambar sebab dia panjang sangat. Pandangan ulama yang membolehkan, yang tak membolehkan, hadis ancamannya. Jadi ada kuliah khusus untuk menjelaskan tentang ni. Nah, kita cukupkan dulu untuk berkaitan dengan gambar ni. Nah, dialah Al-Jabbar yang membaiki segala perkara yang buruk menjadi baik. Yang memperbaiki masalah kita ni, masalah buruk menjadi baik, itu adalah Allah Subhanahu wa taala Al-Jabbar. Jadi kalau kita ditanya siapa yang membaiki urusan Al-Jabbar? Jadi Al-Jabbar ni menguasai, memperbaiki, menaklukkan, memperbaiki. Itu dia. Okey. Mengatur, apa lagi, menjadikan orang yang miskin menjadi kaya, yang lemah menjadi kuat. Asal dia lemah kan, sakit, tak sehat, lepas tu dia berobat, pergi ke hospital, pergi ke klinik, ambil obat dan sebagainya, lepas tu dia sehat. Siapa yang mensihatkan dia? Siapa yang menguatkan dia? Al-Jabbar. Sebab dia Allah Subhanahu wa taala memperbaiki, ataupun Asy-Syafi. Sebab Allah Subhanahu wa taala yang memberikan kesembuhan kepada dia. Yang sulit menjadi mudah. Yang susah, yang sulit, yang ruwet. Ruwet bahasa seberang. Yang ruwet menjadi mudah, menjadi senang, itu adalah Al-Jabbar. Okey. Lepas tu yang gelap menjadi terang, yang keras menjadi lembut, yang sakit menjadi sembuh. Okey. Lepas tu di sini Ibn Jarir At-Tabari berkata, maksud Al-Jabbar iaitu yang membaiki segala urusan makhluk. Tengok, kata Ibn Jarir At-Tabari, ya, kata ulama kita ni, ulama As-Sunnah wal Jamaah, Al-Jabbar yang membaiki segala urusan makhluk serta mengatur segala sesuatu yang berkaitan dengan kebaikan mereka. Jadi Ibn Jarir At-Tabari lebih cenderung kepada makna memperbaiki urusan Al-Jabbar. Manakala Imam Qatadah berkata dia yang menguasai makhluk dengan perintah yang dikehendaki. Kata Imam Qatadah, Jabbar ni menguasai makhluk, memiliki makhluk, menaklukkan makhluk, menguasai makhluk dengan perintah yang dikehendaki. Kita solat, zakat, puasa tu atas perintah Al-Jabbar. Tak ada pilihan bagi kita. Pilihannya satu, sami'na wa ta'na. Kalau kita tidak memilih sami'na wa ta'na, masuk pada hadis yang dibacakan tadi, riwayat Imam Tirmidzi itu. Hati-hati. Okey, ini makna yang pertama, makna yang kedua sudah dijelaskan ya. Jadi Al-Qahhar, Al-Qadir, berkuasa. Yang kedua memperbaiki, termasuk Ar-Rahman, Ar-Rauf. Maha Ar-Rahman, Maha pemurah ataupun Maha mengasihani. Ar-Rauf, Ar-Rauf sama dengan Ar-Rahman, tapi Ar-Rauf ini dia lebih lembut lagi, lebih Ar-Rahman lagi, Ar-Rauf. Yes, jadi karena Allah Subhanahu wa taala Maha pengasih,
Maha Penyayang. Allah Subhanahu wa taala memperbaiki makhluknya, diberikan rezeki, disembuhkan, dikuatkan, diberikan solusi, diberikan jalan keluar, itu dia. Jadi makna Ar-Rahman Ar-Rahim. Nah, kemudian yang ketiga yang mana Al-Aliyul A'la. Tinggi, maha tinggi. Ini sebagaimana yang disebutkan oleh Syekh bin Baz. Dikatakan oleh As-Sa'di. Okey, As-Sa'di berkata Al-Jabbar bermakna Al-Ali Al-A'la, maha tinggi. Maha tinggi dalam zat, maha tinggi dalam perbuatan, maha tinggi dalam nama dan sifat, maha tinggi kekuasaan, maha tinggi keagungan. Okey. As-Sa'di berkata Al-Jabbar bermakna Al-Ali Al-A'la, maha tinggi, Al-Qahar yang mengalahkan, Ar-Ra'uf maha pengasih, Al-Jabir yang membaiki hati yang kasar, hati yang keras menjadi lembut, menjadi baik, membaiki yang lemah, membaiki yang meminta pertolongan dan kembali kepadanya. Ini kata Syekh As-Sa'di. Al-Khattabi berkata, ini lebih kurang sama dengan yang di atas tadi. Okey, sekarang kita tengok kepada pandangan Imam Ibnul Qayyim rahimahullahu taala. Kata Imam Ibnul Qayyim berkata dalam Qasidah An-Nuniyah. Imam Ibnul Qayyim ni dia ada sebuah kitab yang sangat-sangat cantik, yang sangat-sangat bagus, yang menjelaskan tauhid dan nama Allah Subhanahu wa taala. Kitab dia namanya Al-Qasidatun Nuniyah. Qasidah yang terdiri daripada syair-syair, di mana akhir daripada syairan tu nun semua. Di akhir syairan tu, bait-bait syair tu nun semua. Tengok di sini. Berkaitan dengan Al-Jabbar. Wa kadzalika al-jabbaru min awsafihi wal jabru fi awsafihi qismani. Tu nun. Paling akhir nun. جبر الضعيف وكل قلب قد غدا ذا كسرة فالجبر منه داني هرب نون والثاني جبر القهر بالعنز الذي لا ينبغي لسواه من إنسان وله مسمى ثالث وهو العلو فليس يدنو منكم من إنسان. Masya Allah, kecerdasan beliau. Macam mana dia boleh mengarang syairan bait yang akhir tu, kalimat yang akhir tu, perkataan yang akhir tu nun semua. Ini kecerdasan beliau, Masya Allah, Tabarakar Rahman. Salah satu ulama panutan kita, anak murid kepada Syekh Ibn Taymiyah rahimahullah ta'ala. Apa maksudnya di sini? Demikian juga Al-Jabbar di antara salah satu sifatnya. Al-Jabru sebagai sifatnya yang mempunyai dua maksud. Dua maksud sifat Al-Jabbar. Yang pertama bermakna memperbaiki yang lemah. Setiap hati yang keras diperbaiki menjadi lembut. Ini yang mana yang pertama, memperbaiki ya. Yang kedua bermakna mengalahkan. Mengalahkan dengan kekuatan yang tidak dimiliki manusia. Bermakna kuasa, kuat, berkuasa. Itu makna yang kedua. Dan ada yang mengatakan, yaitu makna yang ketiga, yaitu maknanya yang maha tinggi, maka tidak ada manusia yang dapat merendahkannya. Jadi ada konklusinya ni, maksud Al-Jabbar ni lah, maksud Jabbar tiga ni, Al-Qahharul Qadir, Ar-Rahmanur Ra'uf, Al-Aliyul A'la. Ini diingat. Okey? Ini diingat ya. Apa tadi Al-Qahhar? Al-Qahharul Qadir maha kuasa kan? Maha kuasa menaklukkan. Kuasa menaklukkan, mengalahkan. Kuasa mengalahkan. Okey. Mengalahkan, menaklukkan. Takluk semua. Okey, yang ni mengasihi, memperbaiki. Yang ketiga nak Al-Aliyul A'la, maha tinggi. Tinggi dalam kekuasaan, tinggi dalam zat, tinggi nama dan sifat. Tinggi dalam perbuatan. Maha tinggi dalam perbuatan, maha tinggi dalam nama dan sifat,
Maha tinggi dalam kekuasaan dan kebesaran. Kekuasaan dan kebesaran. Masya Allah, ini Tuhan kita. Subhanallah al-azim. Okey. Kesan nama Allah Subhanahu wa taala ni boleh baca sendiri ya. Saya nak jelaskan tentang apa ni? Berkaitan dengan doa. Berdoa dengan nama Allah Subhanahu wa taala Al-Jabbar. Okey. Sekarang Ustaz tanya. Pernah tak dalam solat kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala di mana doa tu berkaitan dengan nama ni Al-Jabbar? Ada tak? Pernah tak kita baca doa dalam doa tu? Ni doa dalam solat maksudnya ya. Doa dalam solat sama ada dalam sujud ataupun mana-mana lah. Yang di situ kita memohon kepada Allah Subhanahu wa taala supaya kita diberikan kebaikan. Ada tak? Ada tak? Dalam sujud? Yang mana? Apa? Bacaan dia macam mana? Okey. Itu doa. Itu dalam diri. Iya. Itu ada tak ada disebutkan dalam hadis tak yang tu? Tak kan? Tak ya? Okey, baik. Kalau kita tengok dalam hadis kan, bila kita baca, okey, biasanya macam ni. Di antara sujud dua apa yang kita baca? Di antara dua sujud apa yang kita baca? Rabbighfirli warhamni. Apa? Rabbighfirli warhamni, apa lagi? Wajburni warzuqni wahdini. Ini banyak versi ya. Memang banyak versi. Kalau tak silap ada 4 ke sampai 5 macam tu. Yang biasa kalau kita dari zaman dahulu, mak kita, orang tua kita biasanya kalau dalam solat dia baca bacaan di antara dua sujud yang dibaca Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu anni. Ini anak tak pasti ada dalam riwayat apa, tak pasti. Tapi kalau yang ada dalam riwayat yang sahih, yang hasan, dia lafaz dia tak demikian. Ini terlalu banyak lafaz, terlalu banyak tambahan. Okey. Salah satunya coba anda tengok dia dalam Jami' Tirmidzi hadis yang ke-284. Ni tengok. 284 ataupun 285. Hadis ini daripada Ibnu Abbas. Katanya anna Nabi sallallahu alaihi wasallam kana yaqulu baina sajdatayn. Baginda Nabi baca di antara dua sujud Allahumma ighfirli warhamni. Okey, kita tulis ya supaya ni lebih jelas. Ini doa yang berkaitan dengan Al-Jabbar, tetapi kita meminta kebaikan agar kita diperbaiki oleh Allah Subhanahu wa taala. Bukan kita meminta kekuasaan, bukan. Okey. Allahumma ighfirli. Sebab Ana dah lama tak baca benda ni. Ana baca Rabbighfirli tu yang 2 kali baca. Rabbighfirli. Itu lagi senang. Rabbighfirli. Sebab dia banyak versi kan. Rabbighfirli. Ana itu yang Ana baca. Rabbighfirli. Dia 2 kali je. 2 kali. Rabbighfirli. Sekali tak boleh. Sekali, boleh. Sekali tak ada masalah. Terutama kalau kita dalam ada urusan kan tergesa-gesa. Rabbighfirli. Yang penting kita baca dengan usul. Ni dia. Kalau kita tengok dalam riwayat At-Tirmidzi, Allahumma ighfirli. Dia Allahumma ighfirli, bukan Rabbi. Allahumma. Ini antara dua sujud ya. Allahumma ighfirli warhamni. Yes. Warhamni. Ini ada dulu ya.
warhamni. Lepas tu warhamni baru wajburni. Wajburni wahdini warzuqni. Orang Arab ni tak ada. Tak ada. Wajburni wahdini. Wahdini. Lepas tu baru kita minta rezeki kepada Allah. Warzuqni. Nanti kita compare dengan yang Rabbi firli ya. Mana yang lagi best? Rabbi firli ke ataupun yang ni? Tengok ni. Ini riwayat Imam At-Tirmidzi hadis 284. Tirmizi. Ini versi Imam At-Tirmidzi ya. 284. Yang baca yang lain itu tak ada masalah, tak salah pun. Ini kalau kita nak. Jadi Allahumma firli warhamni wajburni wahdini warzuqni. Kalau boleh baca ni nanti. Sekali-kala kita ganti-gantilah. Sekali-kala kita ganti. Allahumma ya Allah, ighfirli, ampunilah aku, berikan aku keampunan. Ini minta kepada Allah supaya dosa-dosa kita diampunkan, kesalahan kita, kesilapan kita. Sebab doa itu sebenarnya adalah doa. Solat sebetulnya adalah doa. Warhamni, rahmatilah aku, kasihanilah aku, berikan aku rahmat ya Allah. Baru yang ketiga ini kita mengucapkan wajburni. Inilah yang berkaitan dengan al-jabbar. Al-jabbar yang bermakna memperbaiki. Wajburni, dan perbaikilah diriku. Perbaiki masalah, perbaiki apa ya? Macam-macam masalah, macam-macam keadaan yang tidak baik, keadaan yang buruk, dimintakan kepada Allah supaya menjadi baik. Ini wajburni. Jadi dalam wajburni ini maknanya luas. Kita minta segala kebaikan kepada Allah. Yang berlaku kepada kehidupan kita, kepada keluarga kita, wajburni. Tak perlu diperincikan. Niatkan di dalam hati. Apa masalah kita ni? Wajburni ya Rabb. Kita tengah ada masalah hutang, wajburni. Kita tengah kekurangan rezeki, wajburni. Cukup hati ni yang tahu kenapa kita sebut wajburni ni. Apa yang kita nak minta dalam wajburni ni? Itu dia. Angan-angankan. Okey, lepas tu minta hidayah, minta petunjuk kepada Allah. Wahdini, berikan aku petunjuk, berikan aku hidayah. Warzuqni, dan berilah aku rezeki. Masya-Allah. Macam tadi, dia ada hutang ke, dia ada nak pinjam sesuatu kurang tak ada makanan, dapur macam dah kosong, tak ada apa-apa dalam peti sejuk dan sebagainya. Warzuqni, minta mal harta kepada Allah. Warzuqni. Jadi kalau kita bandingkan, kita compare dengan perkataan Rabbi firli. Sedangkan kita bandingkan dengan bacaan ni. Ini pun ada dalam hadis Rabbi firli. Okey. Kalau kita nak pilih mana yang baik ni? Antara yang pertama Rabbi firli ataupun yang kedua Allahumma firli warhamni wajburni wahdini warzuqni. Mana yang lagi baik? Bawah Ini lagi lengkap kita ni. Baca Yasin ni kita cuma minta kemaafan kepada Allah. Minta supaya dosa kita diampunkan. Kalau ni lengkap, kita minta ampunan, kita minta rahmat, kita minta perbaikan, minta petunjuk, minta rezeki. Ditambah yang biasa kita baca tu. Rabbi firli warhamni wajburni warfa'ni dan apa ya fa? Angkatlah. Warfa'ni, angkat derajat. Warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini. Ampunkanlah aku. Wa'afini, afiatkan aku, sehatkan aku. Wa'fu anni dan maafkan aku. Itu lagi ini. Tapi anak tak pasti ni riwayat Tabrani ke siapa, anak tak pasti.
Tapi kalau kita nak yang paling sahih, yang sudah jelas kesahihannya, baca yang ni. Allahumma firli warhamni wajibni wahdini warzuqni. Ustaz yang tulis kat sini tak sama ke? Ha? Yang Ustaz tulis kat sini. Okey. Yang tulis dalam buku tu apa? Bunyi dia okey. Yang ditulis dalam buku ni 43 ni riwayat siapa? 43 At-Tirmizi, nomor hadis 284 285. Okey. Yang tulis kat sini Allahumma firli warhamni wahdini wajburni wa'afini warzuqni warfa'ni. Okey, ada jap. Ana tengok dalam Al-Kutub Tis'ah ni dia redaksinya bukan macam ni. Mungkin dia ada dalam penulisan lain ataupun ni tak pasti. Warzuqni warfa'ni. Kejap. Sebab hadis dia berapa ni? 284 ya. Okey, takut ini 285. Jap, ana cek dulu. 285. Kejap. Okey. Imam At-Tirmidzi, Allahumma firli warhamni wajburni. Ini yang tadi ya. Okey, kejap. Okey. Allahumma firli warhamni wahdini wajburni wa'afini warzuqni. Wa'afini warzuqni. Kejap. Wa'afini warzuqni. Wa'afini warzuqni. Wa'afini warzuqni. Okey. Allahumma ufir li warhamni wahdini wa'afini warzuqni. Okey, Allahumma ufir li warhamni wa'afini warzuqni. Allahumma firli warhamni wajburni. Kena ana cek lagi ni. Mungkin ana ambil hadis ni daripada Ad-Darar As-Saniyah mungkin ya. Jadi ada sedikit kelainan redaksi. Tak apa, nanti ana cek lagi ya. Tapi kalau ana baca dalam hadis ni, lafaz yang betul mengikut kepada nota kaki ni, hadis yang ke-200 berapa tadi? 84 tu bunyi dia tadi. Yang ana tulis dekat papan ni. Ini bunyi dia. Tapi tak apa, nanti ana cek, coba ana cek nanti. Ana akan memberikan jawapan kemestian pada minggu hadapan. Yang mana yang betul? Allahumma firli warhamni wajburni wahdini warzuqni ataupun yang dalam buku tu. Tapi kalau ana tengok dalam Al-Kutub Tis'ah ni, ini yang betul. Allahumma firli warhamni wajburni wahdini warzuqni. Ala kulli hal insya-Allah sama-sama betul insya-Allah. Sebab dia memang banyak versi. Sekali-kali baca ni ya. Sekali-kali dia baca, sekali-kali baca ambil ni Allahumma firli warhamni wajburni wahdini warzuqni. Sekali-kali kalau kita tergesa baca yang ni, Rabbi firli. Iya. Kalau kita tergesa-gesa, nak cepat-cepat selesai soal kita, nak cepat siap, cepat-cepat kita nak duduk, nak nak berbaring, baca yang Rabbi firli. Tapi itulah cuma meminta ampun kepada Allah tu je. Okey, baik, kita teruskan kepada ni lagi. Masya Allah, ni lagi yang dibaca dalam rukuk dan sujud. Yang dibaca dalam rukuk dan sujud, Subhana dzil jabarut wal malakut wal kibriyai wal azamati. Biasa tak baca ni? Tak biasa. Kalau tak biasa kena baca ni. Ni bagus sekali ni. Masya Allah, tabaraka rahman. Okey, jap, nak tuliskan di sini ya. Nanti boleh dibaca ketika solat sunnah. Ketika solat sunnah ataupun solat wajib pun tak ada masalah. Anak pun baca yang ni. Subhana dzil jabarut, yang dibaca dalam rukuk dan sujud.
Ini memuja Allah. Yes, memuja Allah Subhanahu wa taala ni, memuji Allah Subhanahu wa taala. Subhana dzil jabarut. Dzil jabarut. Dzil jabaruti. Okey, apa lagi? Dzil jabaruti wal malakut. Masya-Allah, tabarakar rahman. Wal malakuti. Wal malakut wal kibriyai. Okey. Wal kibriyai wal azamati. Masya-Allah. Wal azamati. Saya padam di bawahnya ni supaya lebih fokus ya. Kalau tak nanti dia bercampur dengan ni. Ni dia. Ni pun bacaan ni, tasbih yang berkaitan dengan Al-Jabbar. Kalau ada sendiri dalam solat wajib dan solat sunnah, ana kebanyakannya baca ni. Subhanallah Jabarut. Ataupun Subhana Rabbiyal A'la. Yang dibaca ana Subhana Rabbiyal A'la, kemudian yang ni. Subhanallah Jabarut wal malakut wal kibri wal azamat. Lepas tu doa. Lepas baca tasbih ni, terus doa kepada Allah. Okey, Subhanadzil Jabarut. Maha suci yang memiliki kekuasaan kan. Jabarut, kekuasaan, kekuatan. Bermakna Al-Jabarut ni Al-Jabbar lah. Yang memiliki kekuasaan. Nama dia Al-Jabbar. Kekuasaan dia disebut Jabarut. Alam Jabarut, alam kekuasaan. Jadi Jabarut ni segala kekuasaan. Jabarut. Okey, malakut, alam malakut. Malakut ni apa? Malakut ni kekuasaan juga. Milik Allah Subhanahu wa taala. Malakut berarti nama Allah Subhanahu wa taala Al-Malik. Nama dia Al-Malik, Al-Malik. Yang memiliki, yang menguasai. Kekuasaan dia, kepemilikan dia disebut malakut. Bumi, langit semua masuk pada malakut. Jadi ada alam malakut. Malakut itu maksudnya kekuasaan Allah Subhanahu wa taala. Al-kibriya'u, kebesaran. Kan? Segala kebesaran, kekuasaan milik Allah Subhanahu wa taala. Jadi Al-Kibriya'u ni nama Allah Subhanahu wa taala ialah Al-Mutakabbir. Mutakabbir ni nama dia Al-Mutakabbir. Ataupun Al-Kabir. Ataupun Al-Kabir. Lepas tu wal-azamati. Keagungan kan? Maha agung. Bermakna di sini nama Allah Subhanahu wa taala apa? Al-Azim. Ni dia. Al-Azim. Ni baca ni. Subhanadzil jabarut wal malakut wal kibriyai wal azamati. Kita baca ni dia memuji Allah Subhanahu wa taala. Kita puji, kita tasbihkan Allah bahawa dia adalah Al-Jabbar, Al-Malik, Al-Mutakabbir, dia adalah Al-Azim. Biasakan baca ni. Tak ada masalah dulu menghafal dulu ataupun baca ataupun letak dalam sujud. Tak dalam sujud. Lepas tu tak ada masalah. Sambil kita tengok. Jadi dahi kita dalam sujud, mata kita nanti kita tengok. Subhanallah jabarut wal malakut wal kibri wal ma'bud. Tak ada masalah, boleh. Jadi jangan hanya kita baca Subhana Rabbiyal A'la wa bihamdihi. Jadi kalau boleh bacaan kita berbagai. Mempelbagaikan bacaan dalam sujud, dalam rukuk. Ya, subuh qudusun rabbul malaikati wa ruh. Yes, itu pun sama dalam rukuk ataupun dalam sujud. Okey, jom kita baca sama-sama ya. Subhanadzil jabarut wal malakut wal kibriyai wal azamati. Kalau nak dicampur dengan yang lain tak ada masalah. Subhana Rabbiyal A'la. Lepas tu berdoa kepada Allah. Okey, masya-Allah tabarakar rahman. Okey, dah sampai pada masanya. Tapi kalau belum lagi ya. Okey. Ya, boleh, tak ada masalah. Sebab ni dia mengandung doa. Lepas baca ni terus baca ni. Subhanadzil jabarut wal malakut wal kibri wal azamati. Allahumma firli warhamni wal. Tapi secara spesifiknya ni dibaca di antara dua sujud. Kalau nak disambung dengan bacaan doa ni tak ada masalah, boleh. Dipersilakan. Sebab ini adalah doa.
Yang ni habis itu rukuk dan sujud. Nah, yang ni rukuk dan sujud. Ya. Yang ni rukuk dan sujud. Nah, ini. Terutama dalam sujud. Sebab ini adalah pengagungan baca dalam rukuk dan sujud. Kalau yang ni adalah di antara dua sujud. Antara dua sujud. Okey, nah, masya-Allah. Kita akan sambung pada minggu hadapan. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi washabbihi wa baraka wa sallam tasliman katsira walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.